Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan, salam tahajud, salam ukhuwah dan salam sejahtera kepada Al-Fadhil Ustaz Fazlur Rahimi bin Ma'ruf dan seluruh jemaah sahabat pencinta ilmu yang menjadi pilihan Allah untuk bangun sepertiga malam untuk sama-sama menadah tangan memohon rahmat dan redha Allah di pagi ini. Selamat datang ke Gema Nur Iman. Alhamdulillah, dengan terima kasih Ustaz kerana sudi bangun untuk sama-sama menadah tangan bermunajat kepada Allah dan di dini hari ini ataupun sepertiga malam di waktu sahur, insya-Allah. Alhamdulillah, dengan adanya Ustaz menambahkan semangat kita untuk menjelang meneruskan munajat menjelang sahur hari ini dengan tajuk istiqamah. Bagi memulakan majlis, mohon Ustaz memimpin Ummul Quran dan pahalanya kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alim ulama, para sahabatnya, para anbiya, para solehin, alim ulama, kedua ibu bapa kita, keluarga kita dan seluruh para pejuang-pejuang Palestin dan seluruh muslimin dan muslimat, sama ada yang masih hidup ataupun telah kembali rahmatullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, bagi meneruskan majlis, saya dengan ini menyerahkan majlis ini kepada Al-Fadhil Ustaz dengan segala hormatnya dan penuh takzim. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Yang berbahagia Puan Moderator, yang berbahagia para seniati selaku Presiden Gema Nur Iman dan seluruh para AJK-nya, dan seterusnya para muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah pada pagi ini kita dapat bertemu dalam majlis ilmu kita, munajat sahur kita sempena di bulan Ramadan ini.
Semoga dengan pertemuan kita pada pagi ini kita mendapat manfaat yang besar, kebaikan yang banyak dan faedah yang banyak, serta pada waktu yang sama yang pentingnya semoga kita mendapat keberkatan, keredaan, kerahmatan, keampunan serta hidayah yang berterusan daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, jadi saya tidak pastilah macam mana konsep munajat sahur ni, nak buat macam mana kaedah dia. Jadi saya sampaikanlah apa yang patut, lebih kepada tazkirah pada waktu sahur macam ni. Dan pada waktu yang sama, munajat yang saya nak fokuskan doa, doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, dan saya sebenarnya di bulan Ramadan ni kami sekeluarga dalam keadaan diujilah oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana yang pertamanya mak mertua saya baru meninggal dunia. Mak mertua saya yang kami jagalah selama 2 tahun, kena stroke. Jadi awal Ramadan hari tu dia mula sakit berat, dan berulanglah ke hospital. Asalnya hospital di Slim River Perak dan kemudiannya berpindah ke hospital Puncak Alam. Jadi akhirnya dia meninggal dunia dekat hospital Puncak Alam. Dan pada waktu yang kemudian dibawa balik ke kampung lah, ke Pulau Pinang. Dan pada waktu yang sama pula mak saya sendiri pun masuk hospital. Mak saya masuk hospital pada 1 Ramadan. Masuk di hospital di HUKM Ceras. Jadi memang dalam keadaan yang agak kelang kabut. Dan waktu yang sama juga saya sedang pindah rumah. Sedang pindah rumah tu, beberapa hari sebelum Ramadan tu kami sekeluarga sedang pindah rumah, proses pindah rumah daripada rumah kami yang kami sewa dulu di Proton City Tanjung Malim. Jadi kami pindah ke kawasan baru di satu kampung di Tanjung Malim jugalah. Jadi masa itulah berlaku dengan mak mertua jatuh sakit. Kemudiannya bila dah pergi hospital, kemudiannya 1 Ramadan tu mak saya pula sakit. Jadi memang dalam keadaan yang sangat kelang kabut. Jadi menyebabkan saya banyak membatalkan pengajian-pengajian saya ataupun kuliah-kuliah yang saya ajarlah, ada jadual saya lah di Ramadan ni. Jadi banyak yang terpaksa dibatalkan. Dan saya masih lagi berulang ke HUKM. Daripada Tanjung Malim ni saya masih berulang ke HUKM dan malam tadi pun balik pukul 12 lebih lah. Dan memang masih kita ziarah mak dan jaga mak lah. Jadi masih pulang lah, maknanya memang dalam keadaan yang agak orang kata lah, agak kelang kabut dan memang agak letih lah. Jadi alhamdulillah, macam mana sekalipun Allah Ta'ala memudahkan urusan kita, dan Allah Ta'ala memberikan kekuatan pada kita. Jadi insyaAllah, jadi kerana itulah nak kata bulan Ramadan kan. Itu bulan Ramadan tahun ni yang berlaku pada family saya. Jadi maknanya nak sebut di sini, maknanya para muslimin dan muslimat, bulan Ramadan ni juga merupakan satu bulan yang diuji, bulan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya ramailah orang-orang yang diuji oleh Allah dengan macam-macam bentuk ujian yang Allah berikan kepada kita lah. Jadi sebab itu bulan Ramadan ni kita kena banyak sabar, kita kena tabah, kena kuatkan hati kita, kena kuatkan jiwa kita. Dan pada waktu yang sama yang penting sangat, kena banyakkan berdoa lah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, bila saja kita memfokuskan pada tajuk kita ni, tajuk kita itu istiqamah. Istiqamah ni
Jadi kita nak hurai pasal istiqamah ni, kita rujuk dahulu berdasarkan firman Allah Ta'ala. Firman Allah. Dan kita baca Quran ni, baca Quran ni antara salah satu bentuk munajat kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu kita dituntut bila saja kita bangun malam, ibadat malam, selain daripada kita berzikir, selain daripada kita berdoa, selain daripada kita solat tahajud dan sebagainya, kita hendaklah membaca Al-Quran. Jadikan itu untuk pagi ini sebagai rujukan kita, bacaan Quran kita, kita nak berpandukan dalil Al-Quran tentang istiqamah ni, iaitu berdasarkan firman Allah yang termaktub dalam surah Hud, dan surah Hud ayat yang ke-112. Ini dia. Dirujuk muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Kita lihat pada surah Hud juzuk yang ke-12 ayat yang ke-112. Ayat yang ke-112 surah Hud. Baik, firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Yang bermaksud oleh itu, hendaklah engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sentiasa tetap teguh di atas jalan yang betul sebagaimana yang diperintahkan kepadamu, dan hendaklah orang-orang yang rujuk kembali kepada kebenaran mengikutmu. Berbuat demikian. Dan janganlah kamu melampaui batas hukum-hukum Allah. Sesungguhnya Allah amat melihat akan apa yang kamu kerjakan. Baik. Jadi pada ayat ni Allah kata fastaqim. Kalau ikut dihurai di sini, oleh itu hendaklah engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sentiasa tetap teguh di atas jalan yang benar. Itu dia. Jadi yang dikatakan fastaqim itu ialah sentiasa tetap teguh di atas jalan yang benar. Jadi itulah yang dimasukkan dengan istiqamah. Jadi berdasarkan pada ayat ni, para muslimin dan muslimat, Allah Ta'ala memerintahkan pada kita supaya istiqamah. Sentiasalah istiqamah di atas jalan yang benar. Itu dia. Sentiasa istiqamah di atas jalan yang diredai oleh Allah. Dan kata Allah, kama umirta, sebagaimana yang diperintahkan kepadamu. Itu dia. Maknanya para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, nak jelaskan pada kita di sini, Allah perintahkan kita supaya istiqamah di atas jalan yang benar seperti mana yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kita. Itu ni yang kita minta pada Allah tiap-tiap hari dan solat kita kan. Yang kita minta pada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Hidayahkanlah kami ya Allah jalan yang benar. Tunjukkan kami ya Allah jalan yang benar. Kita minta pada Allah setiap hari ni. Minta pada Allah dalam solat kita supaya Allah tunjukkan kita jalan yang benar. Jadi para muslimin dan muslimat, bila tiba saatnya Allah dah tunjuk pada kita jalan yang benar. Dan hari ini kita sedang berada di atas jalan yang benar. Jadi bila kita dah berada di atas jalan yang benar, maka hendaklah kita istiqamah di atas jalan yang benar itu. Istiqamah muslimin dan muslimat. Macam hari ni kita sudah berada di atas jalan yang benar. Kita menuntut ilmu, kita berusaha buat kebaikan, kita berusaha mencari keredaan Allah. Ini semuanya jalan yang benar. Bila dah ada di jalan yang benar ni, jadi kita istiqamah lah. Istiqamah lah. Itu yang paling penting lah, istiqamah. Sebab nak kata kenapa istiqamah? Kerana bila kita berada di atas jalan yang benar, jadi pada saat itu kita akan menghadapi macam-macam ujian. Ada ujian yang mendatang, ada halangan, ada dugaan. Dan kadang-kadang ujian yang datang ni ujian-ujian yang memberatkan kita, yang menyusahkan kita. Yang menyebabkan kita rasa agak susah,
agak perit kan, agak payah lah, yang menyebabkan kadang-kadang kita hilang rasa sabar kita kan, macam-macam lah. Tapi Allah kata istiqamah juga, bertahan. Bertahan kata Allah. Jangan kita tewas, jangan kita mengalah, jangan putus asa dengan ujian yang datang kepada kita. Ini yang sangat penting, muslimi dan muslimat. Dan kita kena ingat, bila saja kata istiqamah ni, berdasarkan hadis Nabi SAW, yang paling penting istiqamah atas keimanan. Kan ada hadis Nabi kata, Qul amantu billah summa istaqim. Nabi kata, katakanlah, aku beriman pada Allah, kemudian istiqamahlah. Tu muslimi dan muslimat. Ini yang paling penting. Kita beriman pada Allah dan istiqamahlah dengan keimanan tersebut. Ini paling penting. Sebab para muslimi dan muslimat, kalaulah tidak istiqamah pada keimanan kita, maka menyebabkan iman kita jadi rosak, jadi tak sempurna, jadi macam-macam lah. Yang menyebabkan bila iman tak sempurna, maka segala amalan kita, ibadat kita tak diterima oleh Allah. Kan itulah para muslimi dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Bila kita masuk bulan Ramadan ni, Allah kata Ramadan dengan iman. Nabi kata Ramadan dengan iman. Ini yang paling penting. Sebab nak beritahu pada kita, kalau iman kita tak istiqamah menjaga iman kita, jadi kita buatlah ibadat hebat tara mana pun di bulan Ramadan ni, maka menyebabkan ibadat kita tidak diterima oleh Allah. Tu kena ingat. Itu yang kita baca hadis yang terkenal tu kan. Nabi kata, man shoma Ramadan imanan, man qama Ramadan imanan. Barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan dengan iman. Barang siapa yang mendirikan Ramadan dengan iman. Maknanya Nabi meletakkan syarat dengan iman. Tu muslimi dan muslimat. Jadi mesti dengan iman. Jadi nak mencapai iman itu yang sebenar, syaratnya kena ada akidah yang betul, akidah yang sahih. Tu muslimi dan muslimat. Kita setiap malam kita sembahyang tarawih kan. Sembahyang tarawih, kita tarawih lepas tu witir. Ni kan. Kan kita masing-masing sembahyang tarawih dekat tempat masing-masing. Tu. Ada yang sembahyang kat masjid, kat surau. Ke tarawih pun online juga ke macam mana ni? Geng-geng menerima ni online sungguh. Sampai tarawih pun online juga. Itu lain macam lah tu. Tu muslimi dan muslimat. Jadi nak kata di sini bila kita sembahyang sunat tarawih, lepas tu witir. Bila witir, kebiasaannya tok imam kita dia akan baca surah Al-A'la. Betul tak? Kita baca surah Al-A'la, dengar tu imam baca surah Al-A'la kan. Jadi pada surah Al-A'la tu kan ada ayat apa? Ayat yang ke-14 tak salah saya. Yang Allah kata apa? Qad aflaha man tazakka. Tu qad aflaha man tazakka. Tu tak salah saya ayat 14 kot. Ya Allah kata qad aflaha man tazakka. Berdasarkan ayat ni kata Allah beri jaminan janji Allah pada siapa? Allah akan bagi kejayaan pada siapa? Kepada orang yang menyucikan. Tu dia. Ini janji Allah. Sesungguhnya kejayaanlah, keuntunganlah, kemenanganlah kepada mereka yang mensucikan. Ni muslimi dan muslimat. Jadi yang dimasukkan mensucikan itu apa dia? Ulama kata ada 3. Yang dimasukkan menyucikan itu ada 3. Yang pertama sekali iaitu mereka menyucikan akidah mereka. Ini yang paling penting. Yang pertama sekali menyucikan akidah mereka. Akidah lah. Maksud menyucikan akidah ni maksudnya apa? Muslimi dan muslimat. Maksudnya menyucikan akidah kita daripada akidah yang batil, daripada akidah yang batal. Daripada akidah yang sesat. Macam kesesatan, kekufuran, kesyirikan. Itu sucikan tu daripada akidah yang salah ni. Sucikan diri kita daripada akidah yang batil, yang boleh merosakkan amal ibadat kita, yang boleh merosakkan kita. Tu muslimi dan muslimat ni sangat penting ni.
Sebab kita sebut tadi, kalau akidah masih tak lepas, kita beribadatlah tara mana pun di bulan Ramadan ni, ibadat kita satu pun Allah tak terima. Berat tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi pasal itu kena pastikan akidah kita clear. Kita berpegang pada akidah yang sahih, akidah yang berpandukan Al-Quran dan As-Sunnah Nabi SAW, akidah yang telah dihuraikan oleh para alim ulama kita, Ahlussunnah wal Jamaah. Yang ni akidah kita. Akidah kita yang mengesakan Allah Ta'ala, yang tidak mensyirikkan Allah. Itu ni akidah kita. Sebab kita kena ingat para muslimin dan muslimat, yang kata syirik ni, hari ni syirik yang halus. Itu yang kata Nabi SAW, Nabi kata apa? Nabi kata apa? Ittaqu hadza syirk fa inau akhfa min dabi minam. Kata Nabi, berhati-hatilah dengan syirik ni. Pasal apa? Syirik ada yang lebih halus daripada bunyi tapak kaki semut. Ini kata Nabi SAW. Hati-hati. Nabi kata syirik ada yang lebih halus daripada bunyi tapak kaki semut. Tu ni syirik hari ni macam tu lah. Syirik hari ni, muslimin dan muslimat, bukan yang kita faham ni, yang kita faham syirik. Syirik ni yang kita faham sembah makhluk. Syirik tu sungguhlah syirik. Sembah makhluk, sembah manusia, sembah binatang ke apa kan. Ni syirik sungguhlah, tak nafi. Tapi ini terang lah kan. Tapi syirik hari ni lebih halus. Syirik hari ni lebih halus, bahkan mengelirukan. Kalau orang tu jahil, dia senang terjerumus pada syirik yang halus ini. Macam hari ni antara contohnya, pahaman-pahaman ideologi yang merosakkan, macam liberalisme, macam polarisme, macam sekularisme. Macam hari ni ada orang yang menyamakan semua agama ni sama saja. Itu syirik tu. Muslimin dan muslimat, mereka menyatakan Islam ni sama dengan semua agama yang lain, sama. Alasan mereka kerana semua agama mengajak manusia melakukan kebaikan. Tu. Itu alasan mereka. Bunyi macam betul dah. Bunyi macam sungguhlah semua agama mengajak buat kebaikan. Jadi maknanya semua agama sama. Tu. Muslimin dan muslimat. Jadi bila kata macam tu, dia yakin macam tu, itu syirik tu. Pasal apa? Pasal semua agama yang ada selain pada Islam, semua agama yang ada ni ialah syirik belaka. Yang kata agama Hindu, Buddha, Kristian, Yahudi, semua syirik. Islam tidak syirik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi kalau kita samakan Islam dengan agama-agama yang lain, syirik lah. Ini bahaya ni. Jadi bayangkan kalau orang macam ni, berpegang macam ni, masuk Ramadan ibadat macam-macam, tapi masih yakin dengan pegangan macam tu, maka akidahnya rosak, maka ibadatnya tak diterima oleh Allah. Itu yang bahaya tu. Na'udzubillah. Itu yang Nabi pesan pada hadis tadi, masuk Ramadan dengan iman. Dia kata dengan iman, maksudnya akidah kena cantik, kena clear. Tu dia. Kena clear, maksudnya kena buang habis akidah yang sesat ni, akidah yang batil, yang salah ni. Pastikan kita benar-benar berpegang pada akidah yang sahih, akidah yang benar. Ahlussunnah wal Jamaah, akidah yang tidak mensyirikkan Allah, yang mentauhidkan Allah, yang mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dia. Bila ada akidah yang sahih macam tu, maka barulah kita akan mencapai keimanan yang sebenar. Itu. Bila mencapai keimanan yang sebenar, barulah kita akan jadi orang yang bertakwa, barulah kita dosa kita diampunkan oleh Allah, barulah amalan kita, ibadat kita sepanjang Ramadan ini diterima oleh Allah. Ada sebagainya. Itu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi pasal itu dia yang pertama, menyucikan akidah. Yang kedua, para muslimin dan muslimat yang dimasukkan menyucikan itu, yang mendapat kejayaan ni, yang kedua siapa? Maksudnya apa? Yang kedua ialah menyucikan akhlak kita. Ni muslimin dan muslimat, menyucikan akhlak kita. Menyucikan akhlak kita daripada akhlak-akhlak yang buruk, daripada akhlak sifat perangai yang mazmumah, yang keji, yang tercela. Ini jelaslah. Maknanya kita ni muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala,
Di bulan Ramadan ni kita faham dah, maknanya kita mesti berakhlak yang baik kan, berakhlak mulia. Yang kata sifat-sifat mazmumah, yang keji, yang cela tu, panggil buruk tu kan, macam yalah berdosa lah, benda-benda maksiat kan. Menipu orang ke, aniaya orang ke, kan, pendajal orang ke, kan, apa lagi, dengki ke orang, macam-macam dah. Jadi semua sifat-sifat ni kena buang habis. Janganlah ada lagi bulan Ramadan ni. Tu kan kita dah dengar satu hadis Nabi SAW yang Nabi nak sampaikan khutbah tu kan, datang malaikat Jibril kan. Ni hadis yang terkenal juga ni, muslimin dan muslimat. Macam mana datang malaikat Jibril bertemu dengan Nabi, dan pada masa itu malaikat Jibril berdoa pada Allah. Jadi antara doa yang dibaca oleh malaikat Jibril minta pada Allah Ta'ala berikan kerugian yang besar, kehancuran, kebinasaan kepada mereka yang dapat masuk bulan Ramadan tetapi dosa mereka masih tidak diampunkan oleh Allah. Itu dia lah. Muslimin dan muslimat. Nabi mengaminkan doa tersebut. Malaikat Jibril yang berdoa dan Nabi mengaminkan. Malaikat minta pada Allah Ta'ala supaya Allah hancurkan, binasakan kerugian yang besar pada mereka yang dapat masuk bulan Ramadan tapi dosa mereka masih tak diampunkan oleh Allah. Jadi Nabi aminkan doa tersebut. Bayangkanlah para muslimin dan muslimat yang baca doa ni, malaikat Jibril, sebaik-baik malaikat Allah, yang mengaminkan doa ni Pak, Nabi Muhammad SAW, sebaik-baik makhluk, kekasih Allah yang paling dicintai oleh Allah. Kira nak kata doa ni memang Allah kabul sungguh lah. Tu dia. Kehancuran, kebinasaan kepada mereka yang masuk bulan Ramadan tapi dosa mereka masih tak diampunkan oleh Allah Ta'ala. Maknanya masuk Ramadan masih berdosa lagi, masih maksiat lagi, akhlak masih buruk, perangai masih tak elok. Tu muslimin dan muslimat. Jadi kena buanglah perangai-perangai tu. Kita tak nak binasa. Sebab kenapa malaikat doa macam tu? Kerana Ramadan ni sangat bernilai tu. Muslimin dan muslimat sangat bernilai. Sebab itu Nabi punya seronok, para sahabat punya tak sabar nak masuk Ramadan. Pasal Ramadan ni sangat-sangat bernilai. Sangat hebat, sangat luar biasa. Jadi kalau mereka yang dapat masuk Ramadan tapi dia tak hargai Ramadan tu dengan tidak menghidupkan Ramadan, bahkan buat dosa lagi, maknanya mereka ni mensia-siakan nikmat yang Allah beri tu. Nikmat besar ni Ramadan ni. Jadi maknanya mereka ni melampau lah. Tak hargai. Allah bagi Ramadan ni, Allah pilih dia masuk Ramadan tapi dia tak hargai. Dia buat dosa, buat maksiat, buat mungkar, Masya Allah. Dia tak heran. Bagi dia sama je semua bulan ni, sama je. Ni berat. Macam kita tengok hari ni muslimin dan muslimat tengok dalam medsos lah. Baik Facebook ke, baik TikTok ke. Sama je. Bulan biasa macam tu, bulan Ramadan pun macam tu juga. Dengan cerita fitnah sana sini, cerita hina orang sana sini, cerita maksiat sana sini, cerita bukan-bukan sana sini. Macam-macam. Tak heran pun. Tak ada perubahan pun. Tak hargai. Itu yang malaikat Jibril berdoa bagi hancur je orang macam ni, kata malaikat Jibril. Na'udzubillah, muslimin dan muslimat. Berapa ramai kita lihat, mungkin ada kawan-kawan kita kan yang nak masuk Ramadan hari tu punya seronok nak masuk Ramadan, tak sabar. Tak sabar nak masuk Ramadan. Masya Allah, berapa hari lagi nak masuk Ramadan ni, punya seronok, excited. Tapi tiba-tiba Allah tak izinkan. Lagi berapa hari nak masuk Ramadan, mati, meninggal dunia. Ramai macam tu. Allah tak izinkan. Kita tengok pun sedih kan, dia seronok nak masuk Ramadan ni tapi Allah tak izinkan. Dan kita ni Allah izinkan. Alhamdulillah.
Jadi kalau kita Allah izinkan ini tak hargai, maknanya kita sedang melampau. Jadi sebab itu hargai Ramadan dengan kita buang habis sifat-sifat buruk yang ada pada diri kita ni. And lidah kita buanglah yang tak elok dekat lidah kita ni. And penglihatan kita buang. Gerak-geri kita yang tak elok ni buang. Tu. Ini yang dimaksudkan menyucikan. Menyucikan akhlak kita, menyucikan perangai kita daripada akhlak perangai yang buruk. Itu maksud yang kedua. Dan maksud yang ketiga para muslimin dan muslimat yang dimaksudkan menyucikan itu ialah kita menyucikan hati kita. Ni muslimin dan muslimat menyucikan hati kita. Menyucikan hati kita maknanya bersihkan hati kita daripada hati ataupun sifat-sifat yang mazmumah juga yang ada dalam hati kita. Macam sifat mazmumah ni antaranya ialah macam riya, ujub, sum'ah, hasad, dengki, sombong, takabur, sangka buruk, dendam, benci. Ini semuanya mazmumah yang ada pada hati manusia. Jadi kita bersihkan hati kita daripada sifat-sifat tersebut. Itu dia. Muslimin dan muslimat bersihkan. Bila kita bersihkan daripada sifat-sifat tersebut, kita masukkan pada hati kita sifat mahmudah yang terpuji pula. Tu ya, masuklah sifat redha, sifat syukur, sifat ikhlas. Sifat termasuk istiqamah tadi. Bila dah bersih macam tu para muslimin dan muslimat, barulah datang istiqamah tu. Ni. Bila dah bersih daripada sifat yang tercela, daripada sifat-sifat yang mazmumah, dah orang kata dah hilang daripada sifat yang disebut tadi, yang kata ujub, sum'ah, riya, sombong, takabur sebagainya, dah masuk pada hati kita sifat redha, sifat sabar, sifat syukur, ikhlas, maka dari situlah akan lahirnya istiqamah. Tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Sebab ulama kata syarat istiqamah mesti ikhlas dan sabar. Bila ada ikhlas, bila ada sabar, maka akan mencapailah istiqamah kita. Jadi itulah maknanya kalau kita cek balik diri kita ni. Kita Ramadan ni kita buat amal ibadat yang banyak. Jadi kita nak istiqamah. Mana istiqamah ni bukan Ramadan je ibadat kita ni. Maknanya habis Ramadan, kita nak teruskan lagi amalan kita yang saleh ni dan ibadat kita ni kita nak teruskan lagi. Maka syaratnya nak istiqamah tadi, kita mesti ikhlas kerana Allah dan kena banyak sabar. Tu muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Itu syarat dia. Istiqamah, nak capai istiqamah tu syarat dia. Ikhlas kerana Allah Ta'ala dan kena banyak sabar. Tu kita cek balik niat kita. Bulan Ramadan ni macam mana nak istiqamah. Istiqamah sepanjang Ramadan dan istiqamah lagi berterusan pada bulan-bulan yang seterusnya. Tu tengok niat kita beramal macam mana. Adakah kerana Allah atau sebaliknya. Lepas tu kita disabar cara mana. Sebab kita sebut awal tadi, kita memang diuji kan. Nak istiqamah ni kena ujian banyak. Macam-macam ujian ni. Kita tengok contoh orang yang berhijrah kan. Daripada tak baik, berhijrah pada kebaikan. Daripada orang yang berdosa, dia pun hijrah nak jadi orang yang baik, tinggal dosa. Bila hijrah tu, banyak ujian kat dia. Banyak. Tu. Kadang-kadang tu dosa lama, dok datang balik kan. Dok cucuk dia, dok ajak balik. Lepas tu macam-macam kesusahan yang dihadapi. Kan? Macam-macam muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah yang mungkin saya cerita dulu kan. Ni kita ulanglah cerita ni. Pengalaman saya sendirilah. Ada seorang sahabat tu,
Macam itulah sahabat ni dulu dia bonzer disco. Badan besar, tegak. Tengok orang tengok takut lah kan. Badan besar kan, tegak kan. Dia bonzer disco. Jadi tiba masa dia insaf lah. Dia bertaubat pada Allah. Bila bertaubat tu dia berhentilah kerja sebagai bonzer disco. Dia kerja dekat kedai jual lampu. Jadi kedai tu kira gaji tak seberapa lah. Nak banding gaji bonzer disco, besar gaji tu. Jadi bila dia dah hijrah macam tu, dia tekad kan. Jadi dia tinggalkan kerja lama dia. Dia kerja dekat kedai jual lampu. Gaji tak besar. Tiba masa kedai jual lampu tu pun tak bertahan lama. Bankrupt. Susah nak pergi lah. Jadi memang ujian lah. Ujian dia dengan gaji kecil asalnya. Betul bankrupt pula kan. Jadi ujian. Jadi rasa susah lah. Dengan family dia duduk kat flat saja kan. Waktu-waktu yang sama pula dia kata mak dia pun duduk sekali dengan dia. Mak mertua pun duduk sekali dengan dia. Duduk mak duduk dengan dia. Tu. Jadi memang ujian lah dia kata kan. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Memang dia kata masa dia serabut macam tu, datang offer lama ni. Yang offer lama, kerja lama tu datang offer balik. Kerja disco ni. Bonzer disco tu datang. Bagi tawaran dia gaji lagi besar, gaji yang amat lumayan kan. Jadi memang dia kata digoyang juga. Sebab kena uji kan. Kena uji. Itu yang saya bantu dia kan. Saya dengan sahabat-sahabat lah masa tu di Ampang lah. Ini cerita lama. Belah-belah tahun dulu. Dan kita cari modal untuk dia. Dan bagi duit modal. Dia buat perniagaan. Dia jual nasi ayam kukus dan jeli kelapa. Itu yang saya ingat lah. Jadi kita bantu macam tu lah. Cari modal. Bagi modal kat dia untuk mulakan perniagaan. Dia Alhamdulillah lah. Maknanya dia dapat bertahan lah. Dapat bertahan. Maknanya dia tidak tewas dengan ujian yang datang itu. Dia istiqamah lah. Itu nak kata ikhlas dan sabar. Jadi macam tu kita. Muslimi dan muslimat kita ikhlas. Sepanjang Ramadan ni kita ikhlas kerana Allah. Dan apa sahaja ujian yang datang kita sabar. InsyaAllah. Waktu yang tiba masa akan datanglah istiqamah tu. Dan habis Ramadan pun kita akan terus beramal, beribadat, bersungguh mencari keredaan Allah. Dan tidak nafilah para muslimin dan muslimat. Yang penting juga untuk istiqamah ni ialah kita kena banyak berdoa lah kepada Allah Ta'ala. Ini tidak nafilah para muslimin dan muslimat. Jadi pada pagi ni kita berdoa lah munajat kita kan. Saya mungkin bukan macam asatizah yang lain. Asatizah yang lain ni kira mereka pandai untuk zikir munajat sebagainya. Tapi saya ni kata nak orang kata apa? Nak mengalun-alunkan zikir munajat ni saya tak berhenti. Tu maknanya yalah kita ni cara kita macam tu. Jadi saya baca doa lah. Kita akan baca doa munajat kita berdoa. Sebab ni waktu sahur ni waktu Alhamdulillah waktu apa waktu merendah diri tu tak merendah diri tu orang kata taklah sebab saya nak kata macam ni saya tak reti nak zikir munajat tapi handsome tu sungguh lah tu handsome tu yang penting tu jadi muslimi dan muslimat jadi rahmati oleh Allah. Jadi pokok pangkai nak kata di sini maknanya orang kata kita berdoa lah. Berdoa pada Allah Ta'ala sebab ini waktu yang sangat dikabulkan oleh Allah. InsyaAllah. Jadi doa yang saya nak baca ni, saya baca doa dalam bahasa Arab dan kita terjemahkan kepada bahasa Melayu. Dan doa ni akan merangkumi banyak perkara. InsyaAllah. Jadi kita sama-samalah berdoa dan minta semua mengaminkan insya-Allah. Jadi kita mulakan doa kita. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih.
Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من المخلصين، اللهم اجعلنا من الصابرين. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami di kalangan manusia yang bertakwa kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami dari kalangan manusia yang ikhlas. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami dari kalangan manusia yang sabar. Allahumma ja'alna minaz zakirin, Allahumma ja'alna minan najihin, Allahumma ja'alna minat tawabin, wa ja'alna minal mutatahhirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami dari kalangan manusia hamba-hamba-Mu yang sentiasa mengingati-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami dari kalangan hamba-hamba-Mu yang berjaya dunia akhirat, yang selamat daripada api neraka. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami daripada hamba-hamba-Mu yang sentiasa bertaubat padamu, ya Allah, yang sentiasa membersihkan diri daripada dosa dan kejahatan, ya Allah. Allahumma faqihna fi dinika wa alimna ta'wiluh wa ja'alana minal mukhlasin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hafdzal mursalin wa ilhamal malaikatul muqarrabin wa shifa'un kulli da'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami kefahaman tentang agama, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah pada kami ilmu-ilmu takwil, ilmu-ilmu yang memahami Al-Quran dan ilmu-ilmu-Mu yang lain, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada kami kefahaman para Nabi Allah. Berilah kepada kami hafalan ataupun pemeliharaan seperti para malaikat-Mu, ya Allah. Dan berilah kepada kami ilham-ilham yang baik daripada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah pada kami penawar setiap penyakit yang kami hadapi, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika nar. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, ya Tuhan kami, yang Tuhan yang maha membolak-balikkan hati manusia, maka ya Allah, tetapkanlah hati kami di atas agama-Mu, ya Allah, dan di atas ketaatan kepada-Mu, ya Allah. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kayakanlah kami dengan ilmu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, hiaskanlah kami, ya Allah, dengan sifat lemah lembut, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, muliakanlah kami dengan ketakwaan kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, cantikkan kami, indahkan kami dengan kesihatan yang baik, ya Allah. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khair qaribana wa 'alil syarr ab'idna wa qadhi hawaijana fid din wad dunya wal akhirah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ya Tuhan kami, panjangkanlah umur kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kesihatan kepada jasad tubuh badan kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah cahaya kepada hati kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tetapkanlah, mantapkanlah, kuatkanlah iman kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, perbaikilah, perelokkanlah, ya Allah, segala amalan ibadat kami kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, luaskanlah rezeki kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, segala
yang buruk itu, segala yang jahat itu, jauhkanlah daripada kami, Ya Allah. Segala yang baik itu, segala yang baik-baik itu, dekatkanlah dengan kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, tolonglah kabulkan permintaan kami ini, Ya Allah. Ini semua untuk kebaikan hidup kami, kebaikan untuk hidup kami, kebaikan untuk agama kami, kebaikan untuk kami dunia dan akhirat, Ya Allah. Allahumma yassir umurana, Ya Allah. Allahumma yassir umurana, Ya Rahman. Allahumma yassir umurana, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Tuhan kami, permudahkanlah segala urusan kami, Ya Allah. Ya Allah, permudahkanlah segala urusan kami, Ya Rahman. Ya Allah, permudahkanlah segala urusan kami, Ya Rahim. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindungilah kami daripada sebarang bentuk kejahatan daripada makhluk-makhluk-Mu, Ya Allah. Wa na'udzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min hamazati syayatin wa ayyahdurun. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindungilah kami, Ya Allah, daripada azab-Mu, Ya Allah, daripada kemurkaan-Mu, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah, daripada kejahatan makhluk-makhluk-Mu, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah, daripada hasutan dan godaan syaitan yang hadir itu, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa tahawuli afiatik wa fujaati nuqmatik wa jami'i sakhatik. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindunglah kami daripada nikmat. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindunglah kami daripada dihilangkan nikmat yang Engkau kurniakan pada kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindungilah kami daripada berubahnya kesihatan yang Kau kurniakan pada kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindungilah kami daripada sebarang bentuk kecelakaan, kehancuran, kebinasaan yang datang dengan tiba-tiba, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindungilah kami, Ya Allah, daripada sebarang bentuk kemurkaan-Mu, Ya Allah. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darki syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindungilah kami daripada ujian yang berat, lindungilah kami daripada bala yang berat, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah, daripada kami bertemu dengan kecelakaan, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah, daripada takdir-takdir yang buruk, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah, daripada kegembiraan musuh yang nak menjatuhkan kami, Ya Allah. Allahumma inna na'udzubika minal hadami wa na'udzubika minat taraddi wa na'udzubika minal gharaqi wal hariqa wa na'udzubika an yatakhabbatani syaitan 'indal maut wa na'udzubika an amuta fi sabilika mudbira wa na'udzubika an amuta ladira. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindungilah kami daripada kami jatuh daripada tempat yang tinggi, Ya Allah. Lindungilah kami daripada kami kena runtuhan-runtuhan, Ya Allah. Lindungilah kami daripada mati lemas, Ya Allah. Lindungilah kami daripada mati kebakaran, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah. Lindungilah kami daripada mati-mati yang menakutkan, yang dahsyat, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah, daripada godaan syaitan ketika nak mati, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah, daripada mati dalam keadaan terkeluar daripada jalan-Mu, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah, daripada mati disebabkan dengan sengatan binatang yang berbisa, Ya Allah. Lindungilah kami, Ya Allah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallamhu minna mutaqabbala. Ya Allah, Ya Allah, sejahteralah kami dengan Ramadan. Dengan Ramadan ini sejahteralah bagi kami, Ya Allah.
Dengan kesejahteraan Ramadan ini, ya Allah, terimalah segala amalan kami dan ibadat kami sepanjang Ramadan ini, ya Allah. Allahumma inna na'udzubika minal ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wal harami wa adzabil qabri, ya Allah. Lindungilah kami, lindungilah kami, ya Allah, daripada sifat lemah, ya Allah. Lindungilah kami daripada sifat malas, ya Allah. Lindungilah kami daripada sifat pengecut, ya Allah. Lindungilah kami daripada sifat bakhil, ya Allah. Lindungilah kami daripada penyakit nyanyuk, ya Allah. Lindungilah kami daripada azab kubur, ya Allah. Lindungilah kami, ya Allah. Allahumma ati nafsana taqwaha wa zakkiha. Anta khairu man zakkaha. Anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, kurniakanlah pada kami. Datangkanlah kepada kami, pada diri kami ni ketakwaan kepadamu, ya Allah. Berilah kepada kami ketakwaan padamu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sucikanlah kami, ya Allah. Bersihkanlah kami, ya Allah. Sucikanlah kami, ya Allah. Sesungguhnya Engkau lah yang sebaik-baik menyucikan, ya Allah. Engkau lah Tuhan yang maha penolong, yang maha pembantu, yang maha pemilik manusia, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha, ya Allah. Lindungilah kami daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Lindungilah kami, ya Allah, daripada hati yang tidak khusyuk. Lindungilah kami daripada nafsu diri yang tidak pernah kenyang. Lindungilah kami, ya Allah, daripada doa-doa yang tidak mustajab, ya Allah. Lindungilah kami, ya Allah. Allahumma Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana hukman wa alhiqna bis salihin. وجعلنا لسان صدق في الآخرين وجعلنا من ورثة جنة النعيم ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء اللهم بارك لنا في شهر رمضان اللهم بارك لنا في شهر رمضان اللهم بارك لنا في شهر رمضان. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Ramadan ini, ya Allah. Berkatilah kami, ya Allah, di bulan Ramadan ini, ya Allah. Berkatilah kami, ya Allah, di bulan Ramadan ini, ya Allah. Waballighna warzuqna lailatul qadr fi hadhihi sanah wa fi kulli sanah, ya Allah. Sampaikanlah kami, rezekikanlah kami, ketemukan kami, ya Allah, dengan malam al-qadar pada tahun ini dan pada setiap tahun, ya Allah. Tolonglah, ya Allah. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa du'aana wa hajatana wa ibadatana wa a'malana wa siyamana innaka antas sami'ul alim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Jadi insyaallah dengan akhirnya habisnya doa tadi, maka cukuplah untuk pagi ini. InsyaAllah semoga apa yang kita sampaikan ada kebaikan dan manfaatnya, dan semoga doa-doa kita ni diterima, dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insyaAllah. Jadi saya pada sekali itu saya mohon maaf sekiranya ada yang kekurangan, yang tersilap, yang terkasar, yang tersasar dan sebagainya. Semoga kita semua diampunkan oleh Allah, dan semoga kita bertemu lagi pada masa yang lain selepas Ramadan ni, insya-Allah. Jadi sama-samalah kita terus berdoa dan kita memburulah malam Al-Qadar. Insya-Allah Allah ketemukan kita dengan Al-Qadar, insya-Allah. Jadi cukup sekali itu. Jadi saya serah belilah kepada Puan Pengerusi, dipersilakan. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Syukur pada Allah, munajat sahur kita berjalan lancar. Moga kita mendapat redha dan mendapat rahmat dan keampunan Allah. Istiqamahlah kita jalan yang benar. Moga kita tetap jalan yang ditentukan Allah dan hadapi segala ujian dan rintangan dari Allah. Moga kita bertahan dan istiqamah dengan keimanan tersebut. Moga kita kembali semua mendapat ilmu yang manfaat dari munajat kita ini berdasarkan dari Al-Quran dan surah Hud
yang Ustaz bacakan tadi pada juzuk 12 ayat 112, janji Allah itu benar berlaku. Izinkan saya buat sikit ibahan untuk kuliah hari ini Ustaz. Kita ada kuliah duha pada jam 7 pagi bersama Fadil Ustaz Ilin Aminin bin Muhammad Saleh dengan kitab Hikam Jawi. Dan kita ada satu hari satu juzuk bersama Ustazah Himarah pada pukul jam 2.15 petang. Dengan itu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz dan saya mewakili Gemah Nur Iman mohon maaf pada semua jemaah dan pada sekiranya ada sesuatu kekurangan dalam majlis kita ini, sekalian baik itu daripada Allah dan yang buruk itu adalah daripada kekurangan kami sendiri. Bagi menutup majlis, saya mohon Ustaz bacakan doa penutup tasbih kafarah dan surah Al-As dan saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi Ustaz insya-Allah. Moga-moga semua urusan Ustaz dipermudahkan Allah. Amin. Subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Insyaallah siru ala barakatillah. Assalamualaikum